Raja Permaisuri Perak, Tuanku Zahra Salim, mahu pihak yang berkaitan mengangkat hasil tenunan-tenunan Melayu yang kurang mendapat perhatian supaya menjadi inspirasi rekaan kepada pereka tekstil. Sekaligus menjadikan setiap rekaan mempunyai jati diri dan gambaran nuansa masyarakat. Tuanku Zahra bertitah usaha yang komprehensif perlu dilaksanakan dengan penglibatan pelbagai pihak agar manfaat penyelidikan dan keistimewaan tenunan ini dapat diketengahkan kepada lebih ramai lagi. Usaha pihak muzium mempamerkan dan mendokumentasikan koleksi limar yang dimiliki merupakan satu usaha yang terpuji. Tuanku Zahra bertitah semasa merasmikan pameran limar tenunan warisan yang kian dilupakan di Muzium Seni Asia Universiti Malaya di Ibu Negara. Limar merupakan antara tenunan sutera Melayu yang menggunakan teknik ikat yang kurang mendapat perhatian sewajarnya. Umumnya di Semenanjung, limar dibuat dan banyak boleh ditemui di Kelantan, Terengganu, Patani, Thailand dan Utara, Perak.